pembentangan daripada KKM mengenai situasi kes COVID positif di daerah Seremban. Selepas baru-baru ni kita pun buat PKPB di zon nilai. Kita juga membuat PKPD di lokaliti tertentu yang saya umumkan di dalam Seremban juga. Hari ini kita mendengar secara keseluruhan untuk Seremban, untuk daerah Seremban. Ya, status terkini daerah Seremban. Selepas mendapat nasihat daripada KKM dan mengambil kira peningkatan kes COVID-19 di daerah ini, maka sidang khas MKN hari ini bersetuju untuk melaksanakan Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat PKPB di daerah Seremban berkuat kuasa pada 5 November 2020 sehingga 18 November 2020. Pelaksanaan PKPB ini akan meliputi 9 mukim seperti berikut: Ampangan, Seremban, Bandar Seremban, Labu, Rantau, Rasah, Setul, Pantai dan Lenggeng. Saya tunjukkan lokasinya. Sorry. Ini kawasan-kawasan yang akan dikenakan PKPB. Okey?